Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada Dr. Nurzalinda, pensyarah bagi kepelbagaian budaya dan keperluan manusia, dan juga semua rakan-rakan saya. Semoga Anda semua di kampung sehat-sehat belaka semua. Oke, hari ini saya akan bagi satu video tentang buku yang saya baca, penulis buku dan juga sinopsis yang ada dalam buku tersebut berdasarkan bacaan saya setelah saya baca selama seminggu. Oke, buku yang saya pilih adalah Menyingkap Tanda Rahsia Illuminati, Simbol Misteri dan Kod Tersembunyi. Buku ini adalah keluaran pada tahun 2018 ya. Tengok buku ini. Ini adalah buku ini berkaitan dengan Illuminati dan penulisnya adalah Tex Mars. Tex Mars ini seorang penulis dan juga pernah berkhidmat sebagai pegawai tentara udara Amerika Syarikat. Beliau lahir pada 15 hari bulan 7 1944 dan telah meninggal pada tarikh 23 November 2019 ketika beliau berusia 75 tahun. Ya, beliau telah menulis banyak buku berkaitan dengan kritikan terhadap dunia, berkaitan dengan kritikan terhadap Illuminati, Freemason, penindasan kaum Yahudi, di mana semua buku yang dia pernah tulis mendapat kritikan yang hangat daripada pihak media liputan dunia. Oke, tapi tidak dikabarkan secara terperinci, tidak dikabarkan melalui televisyen dan media semasa supaya orang tidak mengetahui tentang isu yang dia kritikkan selama ini. Oke, buku ini dia ada mengandungi 10 bab. Oke, setiap bab ini akan saya perincikan secara mendalam. Oke, bab pertama yang saya baca adalah simbol kultus Illuminati yang membuka rahasia. Oke, simbol kultus ini kita boleh nyatakan Freemason, Illuminati ini, semua ahli Illuminati kena ikut konsep orde, yaitu konsep berkaitan dengan peraturan. Orang Illuminati ini juga ada peraturan. Macam kita Islam, kita ada peraturan. Kita ada peraturan hukum dengan hukum agama, hukum akidah, hukum akhlak, hukum dengan Allah Subhanahu wa taala, hukum dengan para manusia. Oke, dia banyak membuka tentang rahasia berkaitan dengan Illuminati. Nanti saya akan terangkan secara terperinci melalui setiap bab. Bab kedua adalah Cross My Heart and Hope to Die. Maksudnya faktor X yang menjadi misteri. Kalau kita sedar faktor X yang diletakkan di dada, begini, kebanyakannya ramai orang gunakan dalam industri hiburan maupun sukan. Kita ambil saja senang sukan. Ramai pemain bola sepak yang menggunakan tanda ini apabila dapat menjaringkan gol. Kita lihat kepada seorang pemain daripada Brazil. Kalau kita pernah lihat Neymar, beliau menggunakan Cross My Heart and Hope to Die. Itu adalah salah satu lambang daripada Illuminati. Lepas itu bab yang seterusnya dia menceritakan tentang burung hitam yang kejam, misteri menakjubkan helang. Misteri menakjubkan helang Illuminati berkepala dua. Kalau kita sedar helang berkepala dua ini kita boleh nyatakan dalam sistem pertahanan Amerika Syarikat. Amerika Syarikat menggunakan sistem pertahanan mereka dengan dua lambang burung helang. Kalau kita lihat FBI, dia gunakan dua lambang burung kepala dua yang berwarna hitam gagak, dan juga dalam Pentagon di mana sistem keselamatan dan pertahanan Amerika Syarikat algoritmanya menggunakan simbol tersebut, simbol burung helang berkepala dua. Itu juga adalah salah satu daripada permainan Illuminati. Yang keempat adalah teka-teki cop mohor Presiden Amerika Syarikat dan mata melihat, semua ular hamba kepada Illuminati. Kalau kita lihat dalam mata wang Amerika Syarikat, dolar, US dollar, dia ada selitkan binatang ular, dan ular itu dia menunjukkan kepada sistem Fir'aun dahulu, ya, sistem Fir'aun. Dia menunjukkan bahawa buku ini bukan saja menceritakan tentang sekarang dan yang akan datang, tapi menceritakan tentang yang dulu dan banyak berkaitan dengan para nabi. Dan salah satu dalam bab 4 ini menceritakan tentang Nabi Musa melawan dengan Fir'aun. Dan Nabi Musa alaihissalam telah menentang penyihir-penyihir Fir'aun, di mana penyihir-penyihir Fir'aun telah menjadikan barang-barang mereka jadi ular, manakala
Nabi Musa alaihissalam mencampakkan tongkat beliau dan mencampakkan tongkat baginda hingga menjadi ular yang besar dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan memakan semua ular-ular sihir Firaun. Itulah dinamakan di sini adalah semua ular hamba kepada Illuminati. Ular ini juga dalam Islam adalah binatang yang wajib kita bunuh mengikut syariat Islam. Yang kelima, diam hamba atau kami akan potong lehermu. Mengikut kajian yang saya telah baca, diam hamba atau kami akan potong lehermu. Ini menunjukkan kepada banyak yang digunakan dalam industri hiburan, seperti kita lihat industri hiburan nyanyian, di mana banyak penyanyi-penyanyi terjebak dalam Illuminati seperti Justin Bieber, Lady Gaga, Jay-Z, dan kita lihat juga yang dulu Kurt Cobain, band daripada Nirvana, dan juga Michael Jackson. Mereka ini dulu berasal daripada bawah, tapi apabila mereka terlibat dalam ahli Illuminati, mereka dijanjikan kekayaan dan juga nama yang masyhur. Bila mereka sudah masuk dalam persatuan Illuminati, ini juga menyebabkan mereka terjebak secara tidak langsung dalam ahli Illuminati. Tapi pada akhirnya, bila mereka sudah tahu yang mereka ini digunakan oleh Illuminati, mereka ingin kembali ke pangkal jalan. Tapi malangnya, bila kita sudah masuk Illuminati, kita keluar, kita akan mati. Begitulah yang terjadi kepada Kurt Cobain dan Michael Jackson, yang dimana mereka berdua ini dinyatakan mati akibat dada, tapi sebenarnya bukan. Mereka mati disebabkan adalah daripada Illuminati. Mereka ingin kembali ke pangkal jalan akibat daripada mereka tahu orang digunakan dalam industri hiburan. Yang keenam adalah sibuk dalam kejahatan. Sibuk dalam kejahatan ini kita lihat saja tentang penindasan Israel. Penindasan Israel terhadap penindasan Yahudi terhadap orang Muslim di Palestina. Penindasan Amerika Syarikat, penindasan Eropa terhadap Syria, Irak, Afghanistan. Ini juga hasil daripada Illuminati Yahudi. Kebanyakan Illuminati ini adalah daripada Yahudi, tapi dia bukanlah agama, dia berpegang kepada ajaran Dajjal yang akan datang nanti, Illuminati ini. Dan mereka jadikan negara-negara besar untuk menindas negara-negara yang kecil dan negara-negara yang lemah. Itulah kehebatan, itulah dinamakan sibuk dalam kejahatan tanpa berpikir tentang kebaikan yang akan datang. Yang ketujuh, tangan pada jantung, simbol pengabdian kepada penguasa Illuminati. Kalau kita lihat kita lihat sekarang COVID, di mana umat Islam tidak lagi boleh bersalam-salaman, ya, dan digantikan dengan letakkan tangan kanan di dada. Meletakkan tangan kanan di dada gini, itu adalah salah satu simbol daripada penguasa Illuminati terhadap manusia, semua manusia. Dia mau manipulasi, dia mau manipulasi otak kita. Kalau kita lihat secara Islamik, virus ini dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengingatkan kita bahwa tiada yang lebih berkuasa selain Allah Subhanahu wa taala. Tiada orang berkuasa, tiada yang mampu melawan virus ini kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini juga kalau kita lihat secara retoriknya, ini juga digunakan dalam kegunaan Illuminati. Virus ini kemungkinan digunakan oleh pakar Illuminati, penguasa Illuminati, supaya manusia tidak lagi boleh bersalam-salaman, tidak lagi mengikuti sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan kita hanya gunakan pengabdian gunakan tangan kanan dan letakkan di jantung sebagai pengabdian kita kepada penguasa Illuminati. Bab ke-8 adalah segitiga ke atas ke bawah, segitiga dan segitiga di semua penjuru. Ini Illuminati ini banyak bergantung dengan segitiga. Kalau Anda semua perhatikan, begitu juga segitiga di piramid. Segitiga piramid Firaun dulu adalah segitiga di bawah piramid. Itu adalah tempat makamnya Firaun, Ramses II, yang hidup pada zaman Nabi Musa alaihissalam. Tapi ada yang bukan mengatakan mayat Firaun ini diawet dan diletakkan di museum di Egypt, ya, untuk mengingati semua manusia bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan pengajaran terhadap kita semua yang akan datang dan yang akan datang, kekejaman yang dilakukan oleh Firaun, dan Allah menjadikan mayatnya itu diawet untuk pengajaran bagi kita semua. Dan juga segitiga ini juga banyak bergantung dengan ilmu-ilmu sihir, yang mana segitiga Bermuda, kalau kita lihat segitiga Bermuda yang ada di Miami, Puerto Rico dan Pulau Bermuda, di mana laluan itu adalah laluan tempat iblis membina istananya.
dan apa sahaja yang lalu di sana pasti akan hilang. Sebagai contoh, kita lihat banyak kapal-kapal terbang, kapal-kapal laut yang hilang di laluan tersebut. Salah satunya JF Marshall yang hilang pada tahun 1941 yang tanpa dijejaki telah melalui laluan tersebut, ya, telah hilang tanpa dijejaki. Yang kesembilan, ilmu sihir, sihir masonik dan kekuatan segitiga. Ini juga berkaitan dengan segitiga juga. Ilmu sihir, kita sebagai Islam pun percaya ilmu sihir itu ada, dan semua kejahatan yang dilakukan oleh pembenci-pembenci ini digunakan sebagai sihir. Sihir ini lebih kurang juga sebagai seperti santau, tapi dia berbeza sedikit. Ya, sihir ini kadang-kadang digunakan oleh orang ahli silap mata, dan juga sihir masonik ini yang digunakan oleh Dajjal yang akan keluar nanti untuk menyesatkan umat manusia di dunia, mana dia sihir paling tertinggi yaitu dia boleh hidupkan orang yang sudah mati. Ya, dia bukan hidupkan orang yang sudah mati, tapi dia jadikan orang yang sudah mati setan yang ditutupi dengan orang yang sudah mati. Maksudnya supaya manusia ini percaya, oh, orang yang sudah mati boleh hidup kembali. Sedangkan itu adalah tipu daya dan sihir masonik yang dijalankan oleh Dajjal. Dan yang terakhir, separuh setan dan separuh malaikat. Ini berkaitan dengan tentang kita lihat saja negara-negara Arab, negara-negara Muslim, ya, yang banyak negara-negara jiran mereka ditindas tanpa dibantu pemerintah Islam, yang tanpa membantu negara-negara yang ditindas oleh negara-negara Amerika Syarikat, oleh Zionis, ya, itu yang dinamakan berbajukan jubah tapi hati kecil dan tunduk kepada penguasa Illuminati. Itulah dinamakan separuh syaitan dan separuh malaikat. Itu saja perkongsian saya tentang buku ini. Semoga apa yang saya kongsikan ini dapat kita jadikan bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.